اليم بايون اقرآن دكتور محمد السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب اليه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وسلمت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد اما بعد Musim muslimat yang dimuliakan Allah s.w.t alhamdulillah syukur pada Allah SWT kita bertemu lagi dalam rancangan lebay al-Quran sampaikanlah kuliah ni kepada tuan-tuan sahabat-sahabat akan taulan siapa saja yang kita dapati manfaat untuk mereka tahu memahami dan mentadabbur ayat-ayat Allah yang indah ini bagi tuan-tuan memiliki tafsir bin kasir tolong buka pada jilid yang ke-9 muka surat 16 a'udzu billahi rajim bismillahirrahmanirrahim ya ayyuhallazina amanu la tuqaddimu bayna yadayillahi wa rasul واتقوا الله ان الله سميع عليم. يا ايها الذين امنوا لا ترفعوا اصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض ان تحبط اعمالكم وانتم لا تشعرون. ان الذين يغضون اصواتهم عند رسول الله اولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفره واجر عظيم. سرك الله العظيم. وهاي اوران اوران يمر إيمان Janganlah kamu mendahului Allah dan Rasulnya dan bertakwalah kepada Allah. Sungguhnya Allah Maha Mendengar lagi Maha Mengetahui. Wahai orang-orang yang beriman, jangan kamu meninggikan suaramu lebih daripada suara Nabi dan janganlah kamu berkata kepadanya dengan suara yang nyaring sebagaimana kerasnya suara sebahagian kamu terhadap sebahagian yang lain. Supaya tidak terhapus pahala amalanmu sedangkan kamu tidak menyedari. Sesungguhnya orang-orang yang merendahkan suaranya di sisi Rasulullah, mereka itulah orang-orang yang telah diuji hati mereka oleh Allah untuk bertakwa. Bagi mereka keampunan dan pahala yang besar. Jadi kita kita telah belajar pada awal surah Al-Hujurat ini bahawasanya pesan yang diberikan kepada orang beriman dalam surah yang namanya surah Al-Adab wal akhlak ini ia sangat berkaitan dengan isu keimanan kerana akhlak dan adab itu merupakan inti hasilnya thamaratul iman ia merupakan hasil buahnya daripada iman jadi Allah mengingatkan kepada kaum mukminin bila kamu berkata-kata dengan Rasulullah SAW janganlah kamu meninggikan suara lebih daripada suara baginda sebab meninggikan suara menunjukkan sikap tiada ada sopan tidak menghormati merendahkannya ini adalah satu etika yang merupakan adab yang merupakan satu perkara yang bersifat common sense kepada manusia mana-mana manusia bila kita lihat lebih daripada kita dalam apa juga keadaan dalam apa juga situasi maka kita secara otomatik akan menghormatinya sebab itu kalau kita lihat dalam tafsir bayan mengatakan bahawa wakat kariha ba'dul ulama raf'as sawti inda qabrihi sallallahu alaihi wasallam bahawasanya sebahagian daripada para ulama melihat mengangkat suara dekat kuburnya Rasulullah SAW makamnya Rasulullah SAW pun adalah satu benda yang makruh iaitu kalau mereka nak berdoa sebagai contohnya berdekatan dengan makam Nabi SAW itu mengambil suara yang agak tenang kira-kira dalam jarak empat hasta begitu juga sebahagian mereka memahami ayat ini sehingga dikiaskan dalam perhubungan dengan para ulama wa kariha ba'dhum raf'a sawti fi majalisi al-fuqaha tashrifan lahum idh warathatul anbiya qala sulaiman bin harb dahika insanun inda hamad bin zaid wa huwa yuhaddith bi hadithin an rasulillah sallallahu alaihi wasallam fa ghadiba hamad wa qala inni ara Rafa sawti inda hadithi rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa huwa mayit ka rafa'i sawti indahu wa huwa hayyun wa qama wa amtana'a min hadithi dhalika al-yawm jadi presiun laku pada seorang pakar hadith ulama hadis yang terkemuka Hamad bin Zaid ini iaitu ketika beliau sedang menyampaikan satu hadis daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam tiba-tiba ada seorang yang hadir dalam majlis ilmu itu ketawa menyebabkan Hamad menjadi begitu marah lalu beliau berkata sebenarnya menghormati Nabi sallallahu alaihi wasallam itu tidak ketawa ataupun mengangkat suara meluhi suara Rasulullah bukan tak kala baginda masih hidup sahaja malahan Nabi dah wafat pun aku melihat bahawa engkau ini mengangkat suara sedangkan aku menyampaikan satu hadis kepada Nabi SAW maka di pembangun dan telah pun berhenti menyampaikan hadis pada hari tersebut kerana marahnya kepada tindakan itu lihat inilah dia bagaimana adab yang ditunjukkan oleh para salafus salih terhadap memahami ayat Allah SWT dan saya telah bagi banyak contoh kefahaman mereka terhadap ayat sedemikian dalam kitab Al-Ara'is dikatakan bahawa Allah mengajar kita dalam dalam konteks bercakap tenang dan lembut bersama dengan kekasihnya Muhammad SAW ini Rasulullah ni kerana baginda sebagai seorang Rasulullah mempunyai hatinya itu sentiasa menopong dan juga berhubung dengan malakut dengan perkara-perkara bersifat yang kita tidak nampak perhubungannya dengan wahyu percakapannya dengan Jibril AS kerana ia tergayar min al-aswati jahriyah wadhalika min gayati syughlihi billah jadi Rasulullah SAW ini satu insan yang terpilih untuk menjadi perhubungan kita dengan wahyu Allah SWT bahawa hati baginda ni bukan macam hati seseorang daripada kita bahawasanya hatinya sentiasa damai sentiasa tenang perhubungannya dengan Allah SWT maka bila seorang bertindak bercakap kasar dengan baginda dengan suara yang lantang dengan suara yang nyaring ya ta'adha qalbuh wa yadhiqu sadruhu min dhalik Karena ia terkait siruh lahazatan anisairi fi mayadin azal. Ini kata-kata yang cukup mendalam. Dalam Fathur Rahman juga turut menjelaskan bahawa kerudukan Nabi SAW ini berbeza daripada kerudukan seorang begitu. Pastinya begitu. Jadi perhubungan Nabi SAW dengan Allah SWT berlaku pada setiap detik, setiap waktu. Walaupun kita nampak Nabi tidur, sebagaimana tidur seseorang di perut manusia, tapi baginda hatinya berjaga dan baginda SAW memiliki kelebihan itu boleh melihat seseorang yang berada dan saf di belakang baginda. Padahal baginda mengimamkan salat di hadapan. Itu mustahil bagi seorang imam untuk mengetahui pergerakan makmum di bagian belakang tapi satu kelebihan yang Allah kurniakan kepada baginda yang salah berbeza daripada manusia maka dengan demikian dilarang seseorang itu untuk mengangkat suaranya ke atas suara aswat salam dan perkara itu berlaku dalam keadaan baginda hidup atau baginda telah wafat sallallahu alaihi wasallam kemudian wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'd jika kamu bicara dengan rasulullah sallam berkatalah dengan tenang dan sopan jangan seperti yang biasa kamu lakukan sama kamu dengan suara yang nyaring janganlah kamu manggil sebagai contohnya wahai muhammad wahai ahmad tapi panggil lah dengan panggilan yang telah kita pelajari wahai nabi Allah wahai rasulullah sehingga isi-isi nabi pun yang kita baca dalam kisah-kisah ummahaatul mukminin mereka yang Rasulullah SAW merupakan suami mereka pun mereka pun tetap memanggil nabi dengan panggilan ya rasulullah ya nabi Allah jadi ini untuk memuliakan baginda sallallahu alaihi wasallam menghormati tugas dan risalah yang Allah telah anugerahkan kepada baginda tanggungjawab untuk menyampaikannya jadi tidak boleh di depan Nabi ini seseorang bertindak dengan kelangkabun seolah-olah orang bergaduh keributan jadi ini diajar kepada para sahabat. Kemudian Allah menyatakan antah wa wa antum la tash'urun. Allah melarang mengeraskan suara menyaringkannya di luar batasan kewajaran. Itu dalam tindakan seseorang untuk bercakap seperti contoh yang telah kita jelaskan sama ada Bani Tamim ataupun golongan Arab Badui yang datang kepada Rasulullah SAW yang tidak bersabar. Seolah-olah anak Nabi lekas memenuhi keperluan mereka menjawab soalan soalan mereka. Tiba waktu tu waktu tu juga nak jawapannya. Maka inilah ya diingatkan kepada kita musyadi sahih Ahmad turnezi dan juga nasai Bahawa seseorang itu kadang-kadang berkata tapi kata-katanya itu tidak ditapis tidak difikirkan sebahagian daripada kita bergurau kadang-kadang mulut tadi insurans. ingat tahu bahawa nabi pesan inna ar-rajula yatakallamu bil kalimah mirdwanillah azza wajal la yulqi balan. yaktabu lahu biha al jannah wa in ar-rajula la yatakallamu bil kalimah min sakhati Allah la yulqi balan. yahwi biha fi an ya ab'ad ma bayna as-sama'i wal ard seorang itu mengucapkan kalimah yang diridai Allah tanpa dia mempedulikannya dia pun tak perasan tanpa dia sedari kalimah yang diucapkan maka Allah menetapkan syurga untuknya dan ada seseorang yang mengucapkan kalimah yang dibenci oleh Allah dia tidak sedar kata-katanya itu dengan kalimah itulah dia dicampak ke dalam neraka dan nak dibayangkan ukuran antara tempat dia jatuh lembah neraka hingga ke dasarnya itu seumpama langit dan bumi jauhnya jadi ini satu perkara yang diingatkan kepada orang yang beriman jaga perkataan kamu sewaktu Nabi SAW masih hidup dan seketika kamu berada di Madinah sebagai contoh contohnya jika kamu berdoa berdekatan dengan makam Nabi dan Allah itu sebagai contoh maka dia untuk kita berdoa itu jangan perkataan yang kita gunakan ataupun suara yang kita lontarkan kita keluarkan itu begitu kuat itu dipandang oleh sebagian ulama seperti makruh jadi selepas memperingatkan risiko pelanggaran terhadap adab ini lalu Allah memotivasikan supaya merendahkan suara inna ladzina yuduna aswatahum inda rasulillahi ulaika ladzina amtahana Allah kulubahum li taqwa lahum maghfiratun wa ajrun azim orang yang merendahkan suaranya ketika sedang berbicara kepada Rasulullah SAW dan berada dalam majlis sama baginda mereka itulah orang yang telah pun dimurnikan hatinya oleh Allah untuk bertakwa ini perkataan yang guna imtahana mehna ini berarti seperti emas emas ni keluar dari perut bumi ia memerlukan kepada satu proses sehingga dia boleh jadi emas yang boleh dijual belilah besi ke apa saja mineral yang keluar dari dalam bumi ni perlu melalui proses saringan pembersihan maka demikianlah orang beriman diajar untuk mematuhi perintah Allah SWT saya nak bagi contoh kepada tuan-tuan dah faham perkataan yang digunakan sini ulaika allazina Allah qulubahum littaqwa dalam sejarah Islam begitu syarat dengan contoh-contoh yang menunjukkan kepada kita bagaimana generasi salafus salih ini akhlak mereka sikap mereka kesabaran mereka motivasi di mereka yang tinggi untuk mengawal diri daripada terjerumus dalam perkara-perkara yang haram Sebagai contoh kepada tuan-tuan kisah seorang namanya Muhammad bin Sirin radhiyallahu anhu ini merupakan seorang tokoh tabi'i sangat alim dalam bidang hukum seorang yang warak tekun beribadah dan beliau ini juga merupakan seorang bisnes Jangan kita sangka bahawa umat Islam tidak punya tokoh-tokoh ahli perniagaan di kalangan para salihin. Baik kita bercerita tentang perniagaannya. Kadang-kadang orang yang dimaksudkan merupakan tokoh tapi tokoh yang terlibat dengan bagai bentuk penganiayaan, korupsi, menzalimi hak orang lain, rasuah dan sebagainya. Tidak. Kita tak sepatutnya bangga dengan orang semikian. Yang sepatutnya kita jadikan contoh adalah para salafus salih. Ini Muhammad bin Sirin ni pernah dipenjara kerana tak mampu nak bayar hutang. Dalam perniagaan ada hari kita berada di atas, ada hari kita berada di bawah. Maka orang yang yang berniaga ni adalah orang yang paling dekat dengan Allah sebenarnya sebut so, dalam hadis orang berniaga ni bersama dengan para syuhada para salihin para siddiqin apabila mereka jujur dan perniagaan mereka lakukan saya nak cerita beri tuan ni seorang yang diumpamakan yang ada kaitan dengan ayat ini ulaika allazina amtahana Allahu qulubahum littaqwa beliau ni berniaga businessman kalau target untuk dapat keuangan kebendaan harta kekayaan semata-mata maka beliau akan menjual minyak yang diimportnya minyak yang datang yang diperdagangkan itu bernilai 40000 dirham tiba-tiba minyak yang dia beli ni itu didapati dalamnya ada bangkai tikus beliau menyangka bahawa tikus ni pastilah mati dalam proses pembuatan minyak itu ketika dia proses oleh sebab sifat waraknya Al-Imam Ibn Sirin ni telah memilih jalan yang menyebabkan dia jatuh bankrupt amat berbeza dengan sikap sebahagian daripada para pedagang para businessman ahli perniagaan pada zaman kini di mana ada fulus semuanya lulus jauh daripada ayat yang Allah maksudkan di sini Ula'ika ladhinam ta'anallahu qulubahum li taqwa orang yang Allah beri ujian pada hatinya dan sanggup menghadapi kesahan untuk mendapat ketakwa di sisi Allah SWT tuan-tuan tahu tak Ibn Sirin ni boleh kena takut kalau dipulangkan minyak itu kepada pembekal takut pembekal jual nanti dia peduli apa ada sebahagian manusia ni apa yang penting adalah kebendaan baginya orang sakit orang mati orang jatuh miskin itu tidak penting yang penting aku kaya boleh kena takut kalau dipulangkan dengan mengatakan oh, minyak engkau ni ada najis macam mana aku nak jual nanti orang tu jual pula tengok mak isam sakit kencing tikus ni satu benda yang bahaya bangkai yang petah lagi maka Ibn Sirin telah mengambil sikap menangguh hutang itu dan dia tak boleh menjual ni yang mengandungi najis itu maka beliau telah pun disaman kerana tidak membayar jumlah yang dikenaki, kerana tak boleh nak jual bila tak boleh jual macam mana nak dapat wang tak ada wang macam mana nak bayar balik dalam sistem perdagangan daripada dulu sampai sekarang begitulah akibatnya beliau tidak mampu membayar harga minyak dan dibawa ke mahkamah dan disabitkan kesalahan diumban ke dalam penjara sumbat ke dalam penjara oleh kerana pengawal penjara itu mengenali Ibn Sirin ni seorang ulama kita sebut Ibn Sirin ni biasa banyak orang yang akan terfikir beliau ni pakar pentafsir mimpi ada buku nama Tafsir Al-Ahlam Al-Kabir tafsir mimpi yang besar Misal dua pilihan tafsir mimpi Sebenarnya itu merupakan Ghaidun min faidin Itu sebagian kecil daripada maklumat yang kita terima daripada beliau Beliau bukan bertafsir mimpi Beliau merupakan seorang bertafsir Al-Quran Orang yang bertafsir Al-Quran insyaAllah boleh tafsir mimpi Ini adalah kualiti daripada para salihin Jadi Imam Ibn Sirin ini akhirnya telah pun dipenjara Wah ada penjara itu boleh kenal Ini merupakan ulama Kenapa lah dia kena penjara ini Tak semua kerana penjara itu orang bersalah sebenarnya Maka ketua penjara itu telah membuat keputusan bersama dengan anak buahnya ini orang alim kita boleh lepaskan dia pada waktu malam dia tidak akan beri apa kemudaratan kepada kita so dia balik malam dia boleh jumpa isinya anak-anaknya keluarganya dia nak sebenarnya tahajud ke nanti dekat subuh dia masuk lah ke lokap ini kembali dah tuan guru ke rumah tuan guru kami tak kisah nanti pagi datang balik siang biar orang nampak tuan guru dalam penjara tak adalah nanti dia akan maklumat bahawa tuan guru ni bebas sedangkan hukuman telah jatuhkan apa respon Ibn Sirin tuan-tuan ni orang yang kita maksudkan sebagai ula ikaladhinam tahanallahu qulubahum li orang yang sanggup menghadapi kesusahan demi untuk mendapat kemanisan iman kepada Allah SWT apa respon Insya Allah saya akan huraikan yang kuliah akan datang sebagai satu panduan kepada kita meniaga di luar ni Bahawa bahawasanya Islam mempunyai ramai tokoh yang perlu kita pelajari kualiti yang ada pada mereka Wallahu'alam wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa wa baraka wa salam alamin wa barakallahu fikum alaikum wa rahmatullahi